Hai semua, sekiranya anda nak dapatkan minuman yang berkhasiat di Petronas Lambung Jaya, dapatkanlah minuman Bird's Nest Sarang Burung FG Wallet ini. Yang saya pegang ini adalah perisa aloe vera, dan di belakang saya ada perisa yang berlainan, iaitu aloe vera, red dates, honey longan dengan luar hangkor. Jadi, saya rasa kadang-kadang kita kena pamper ourselves kan, biar kulit kita semakin lagi halus, semakin lagi cantik lagi. Jadi dapatkanlah minuman ini di Petronas Lambung Jaya. Boleh juga pakai kad mesra anda untuk redeem secara percuma. Ya, see you. Bye bye.